pergi shoot sunset. Aku nak pergi shoot sunset dekat Yan. Ada satu spot ni, dia ada lonely tree dekat area Tanjung Jaga, tapi aku tak tahu exactly dia dekat mana. Kena bergagau sikit cari. Langit hari ni nampak menarik lah, tapi condition mungkin tak optimal lah sebab dia kena ada ayak kat situ. Tapi aku check tight tadi, tight dia low tight, so tak apalah, kita record shot dia orang kata hari ni. Okey, kita jumpa sekejap lagi. Aku nak visual ni, dia foreground interest dia ada satu batang pokok duk separate daripada shore sikit lah, dekat macam tengah lep sikit. Dia menghala kepada sunset lah pokok ni, so just nice. Tapi tengah low tide, by the time pukul 7 lebih tu mungkin below 1 meter lah. Tadi foreground dia kering lah, tak ada ayak, so dia tak nampak macam dia floating. Tapi tak apa, kita pergi dulu try sebab aku tak nak pergi lagi. Di bawah. Ya. Kita. Jangan ya, boleh nak hitam kalau kereta tinggi. Bang wei. Lonely Tree dekat Tanjung Jaga. Selut mat. Damn. Yes, this is the pokok. Right, so sampai dah dekat Lonely Tree Tanjung Jaga. Dia ayak low tide sikit, tak berapa nak optimum condition, but not too bad at all sebab ada lepak-lepak ayak ni semua lagi. Dia buat structure yang the downside dia selut. Walaupun pakai crop tapi selut. Okay, satu kamera dah start running on time lapse. Kita set lagi satu kamera lah untuk still photos. Okay. Eh, tu pasal buka kasut sebab kat sini selut. Ada lepak-lepak ayak kecil tu kan. Lepak-lepak ayak kecil tu akan jadi foreground dia. Foreground interest dia. Pasal air termasuk kan. I don't know. Try lah. Yang kat situ ada ayak. So boleh basuh kaki balik kat situ. At least aku dah buka kasut lah. Okay lah. Try. Thank you.
kena naik balik lah jalan. Condition tak apa nak terima. Tapi tu dia keluar race of light. Oh, kena repeat balik lah nanti. InsyaAllah. Aduh, selut nak seluar. Kalau dah 4x4 boleh turun nak retak kat sana. Sikit lah. Taklah macam nak sangat naik turun lah. Okay. Jumpa nanti.